Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dalam tajuk ikatan kimia di bawah subtopik ikatan hidrogen. Sebelum kita mengenali ikatan hidrogen, kita kembali dulu ke elektronegatifan. Ingat lagi tak apa itu keelektronegatifan? Keelektronegatifan adalah kekuatan atom dalam molekul untuk menarik elektron ke arah nukleusnya. Contoh atom elektronegatif ialah klorin, oksigen dan nitrogen. Apabila merentasi skala dari kiri ke kanan, keelektronegatifan unsur semakin bertambah. Contohnya, kita ada atom klorin dengan atom natrium. Klorin lebih keelektronegatifannya berbanding dengan natrium. Apabila menuruni kumpulan 17, keelektronegatifan unsur semakin berkurang. Jadi kita dapati keelektronegatifan klorin lebih tinggi berbanding iodin. Selain daripada keelektronegatifan, kita juga perlu mengenal molekul polar. Molekul polar adalah molekul yang mengandungi ikatan polar. Ikatan polar terbentuk apabila terdapat perbezaan dalam keelektronegatifan atom yang terlibat dalam ikatan. Molekul terdiri daripada dua atom yang berbeza. Contohnya, hidrogen klorida adalah molekul polar. Okey, cikgu tunjuk kat situ. Hidrogen berkongsi elektron dengan klorin membentuk ikatan kovalen. Ada lagi 6 elektron yang tidak berikat untuk klorin. Atom klorin mempunyai 7 elektron valence, manakala hidrogen mempunyai 1 elektron valence. Jadi atom klorin dalam molekul hidrogen klorida lebih elektronegatif daripada hidrogen. Jadi bila kita tulis dalam gambar rajah menggunakan garis, kita akan dapati hidrogen berikat dengan klorin melalui ikatan kovalen, di mana klorin lebih elektronegatif. Kita guna simbol ini untuk menunjukkan dia lebih elektronegatif, yang cikgu panggil sebagai kutub negatif. Manakala hidrogen, dia lebih elektropositif, maka kita panggil kutub positif. Bila sebut polar, maksudnya kekutuban dia ada dua, sama ada positif ataupun negatif. Yang lebih elektronegatif, dia kutub negatif. Ikatan hidrogen, baru kita nak berkenalan dengan ikatan hidrogen, adalah daya tarikan antara atom hidrogen yang mempunyai ikatan dengan atom yang tinggi keelektronegatifannya, iaitu fluorin, oksigen dan nitrogen. Ikatan hidrogen adalah tarikan antara atom hidrogen dengan atom elektronegatif. Atom elektronegatif tu adalah fluorin, oksigen dan nitrogen daripada molekul yang lain. Tu cikgu tebalkan tu warna biru, daripada molekul yang lain. Catatan di sini, atom elektronegatif yang terikat kepada atom hidrogen mempunyai sifat berikut. Atom mestilah bersifat elektronegatif. Atom mesti mempunyai sekurang-kurangnya sepasang elektron yang tidak dikongsikan. Dan atom mestilah agak kecil. Jadi yang dapat memenuhi ketiga-tiga ini hanya tiga atom, iaitu fluorin, oksigen dan nitrogen. Cikgu nak ringkaskan, maksudnya ikatan hidrogen, dia boleh berikat dengan atom yang elektronegatifnya tinggi. Atom apa tu? Fluorin, oksigen dan nitrogen. Ringkasannya kita nak hafal ni, hidrogen boleh berikat dengan atom fluorin, atom oksigen dan atom nitrogen. Kita ingat apa? Handphone. Hydrogen, phone, F-O-N, fluorine, oksigen dan nitrogen.
Maksudnya atom hidrogen berikat dengan atom fluorine, atom hidrogen berikat dengan atom oksigen, atom hidrogen boleh berikat dengan nitrogen. Okey. Sebelum kita lebih lanjut mengenali ikatan hidrogen, cikgu nak tahu kalau fluorine, apa molekul klorin yang kamu tahu? Okey, cikgu bagi contoh hidrogen fluorida itu adalah molekul yang ada unsur fluorin. Okey. Hidrogen fluorida, cikgu tunjukkan kat situ molekulnya, dia ada satu ikatan. HF juga adalah molekul hidrogen fluorida. Okey, kalau ada O, apa sebatian yang ada O? Nah, pandai. Air, H2O. Selain daripada H2O, kita juga nak kenal alkohol. So, alkohol yang kita bincangkan dalam tajuk tingkatan 4 ini ialah etanol. Jadi, selain daripada air, kita juga mengenali etanol. C2H5OH, etanol. Tapi yang cikgu tunjuk contoh kat sini adalah molekul air saja. H2O, H2O. Okey. Yang ada nitrogen. Apa molekul yang ada nitrogen? Amonia. Okey. Ni rupa molekul amonia. NH3. NH3. Molekul polar yang kita belajar sebelum ni tadi. Apa contohnya? Hydrogen chlorida. Hydrogen chlorida. Ini adalah molekul. Kesemua ini adalah molekul polar. Yang disebutkan molekul polar tadi apa? Keelektronegatifannya tinggi, kita panggil kutub negatif. Manakala yang positif, kutub positif. Okey? Sebelum tu, dalam setiap molekul ini ada ikatan yang diwakili oleh garisan. Garisan tersebut adalah ikatan kovalen. Jadi setiap molekul ni ada ikatan kovalen. Ikatan kovalen kuat. Okey, ni tadi maksudnya klorin, dia kutub negatif, maka hidrogen kutub positif. Semua molekul, sebab sini semua adalah molekul polar. Okey? Semua ada kutub positif, kutub negatif. Antara molekul dengan molekul, boleh ada daya tarikan. Okey? Daya tarikan ini kita panggil daya tarikan antara molekul. Daya tarikan antara molekul. Dan daya tarikan ini berlaku bila kutub positif dan kutub negatif tertarik. Okey, kita tengok lagi. Yang warna merah tu semua adalah daya tarikan antara molekul. Okey? Daya tarikan ini bila ikatan antara hidrogen dengan fluorin, hidrogen dengan oksigen, hidrogen dengan nitrogen, kita panggil ikatan hidrogen. Maksudnya, daya tarikan antara molekul yang kita nak belajar hari ini ialah ikatan hidrogen. Okey, jadi ikatan hidrogen ni dekat mana? H dengan F tu kan? Tu ikatan hidrogen. H dengan O dalam molekul air. Ikatan hidrogen. H dengan N, nitrogen kutub negatif, tarik dengan hidrogen, ikatan hidrogen. Okey, itu ikatan hidrogen. Habis, apa nama ikatan antara kutub positif dan negatif, H dengan Cl, untuk molekul hidrogen klorida? Apa namanya? Okey, daya tarikan antara molekul ni, selain daripada ikatan hidrogen, satu lagi ialah daya van der Waals. Daya van der Waals lemah. Daya van der Waals berbanding dengan ikatan hidrogen, ikatan hidrogen lagi kuat. Okey, maksudnya ikatan hidrogen dan daya van der Waals adalah daya tarikan antara molekul. Cuma ikatan hidrogen bila atom hidrogen berikat dengan fluorin atau oksigen atau nitrogen daripada molekul yang berlainan. Okey, cikgu harap kamu dapat faham yang dibezakan antara ikatan hidrogen dan daya van der Waals. Okey. Okey, pembentukan ikatan hidrogen dalam molekul air. Kita nak tengok molekul air.
Molekul air terdiri daripada dua atom hidrogen dan satu atom oksigen. Tu gambar dia lah kan? Atom hidrogen dan oksigen terikat dengan berkongsi elektron antara satu sama lain. Okey, kita dapat ikatan warna hitam tu kan? Garis warna hitam tu. Jadi ikatan ini kita kenali sebagai ikatan kovalen. Ikatan kovalen. Maksudnya ikatan dalam molekul adalah ikatan kovalen. Ini dalam molekul. Okey. Kita lihat. Ada satu lagi molekul cikgu lukis kat bawah tu. H2O. Okey. Kalau dia molekul polar, apa yang kita kena tahu? Atom oksigen mempunyai keelektronegatifan yang tinggi. Bila dia mempunyai keelektronegatifan yang tinggi, maka dia kutub negatif. Manakala hidrogen kutub positif. Sebab dia adalah molekul polar. Okey? Cikgu harap dapat ni. Okey? Seterusnya, bila kutub positif dan kutub negatif antara molekul yang berlainan, wujud ikatan. Wujud ikatan. Okey? Ikatan ini dikenali sebagai ikatan hidrogen. Okey? Daya tarikan yang terhasil antara atom hidrogen di dalam molekul air dengan atom oksigen dari molekul air yang lain. Dia mesti yang lain. Membentuk ikatan hidrogen. Okey? Cikgu harap kamu dapat beza ikatan kovalen dan ikatan hidrogen. Ikatan kovalen dalam molekul. Ikatan hidrogen antara dua molekul yang berlainan. Okey, kita teruskan dengan peranan ikatan hidrogen dalam kehidupan harian. Terdapat molekul protein yang membentuk ikatan hidrogen antara satu sama lain dalam struktur rambut. Tu dia tunjukkan rambut. Rambut terdiri daripada molekul protein yang ada OH. OH tu, jadi OH antara molekul protein dengan molekul protein, dia boleh membentuk ikatan hidrogen. Yang menjadi persoalan dalam kehidupan seharian kita, mengapa rambut basah akan melekat sesama sendiri? Okey, apabila rambut basah, molekul protein tidak lagi membentuk ikatan hidrogen antara satu sama lain. Molekul protein dia akan membentuk ikatan hidrogen dengan molekul air. Molekul air pula membentuk ikatan hidrogen yang lain dengan molekul protein rambut lain. Okey, macam mana tu? Tu gambar dia. Hidrogen daripada molekul air akan berikat dengan oksigen daripada molekul protein. Sebab oksigen molekul protein berkutub negatif, manakala hidrogen dalam air berkutub positif. So dia membentuk ikatan hidrogen. Manakala ikatan hidrogen yang kedua, kutub negatif daripada air, oksigen akan tertarik dengan hidrogen daripada daripada protein rambut. Jadi wujud ikatan hidrogen di situ. Ini menyebabkan rambut akan melekat sesama sendiri. Okey. Kalau rambut dah kering, apa jadi? Apabila rambut kering, tiada ikatan hidrogen terbentuk di antara molekul air dengan molekul protein. Maka rambut tak melekat sesama sendiri. Okey. Peranan ikatan hidrogen dalam kehidupan seharian yang kita nak tengok. Yang kedua, mengapa jari yang basah boleh membantu untuk menyelak kertas? Apabila kita menyelak kertas, didapati kertas melekat sesama sendiri. Jadi sukarlah untuk kita menyelak kertas tersebut. Bagi mengatasi masalah ini, kita boleh membasahkan hujung jari sebelum menyelak kertas. Apa yang berlaku? Selulosa di dalam kertas mempunyai atom hidrogen yang berikat dengan atom oksigen. Okey?
Molekul air pada jari yang basah akan membentuk ikatan hidrogen dengan selulosa di dalam kertas. Okey, seperti mana gambar dekat sebelah tu eh. Oksigen yang berkutub negatif akan tertarik dengan hidrogen pada selulosa kertas yang berkutub positif. Okey. Selain daripada itu, hidrogen kutub positif daripada air juga boleh tertarik dengan oksigen yang berkutub negatif pada selulosa kertas. Jadi itu wujud ikatan hidrogen. Dengan itu, kertas akan melekat pada jari. Apabila hujung jari kering, tiada ikatan hidrogen terbentuk antara air dan selulosa di dalam kertas. Oleh itu, sukar untuk menyelak helaian kertas. Okey, kita teruskan dengan kesan ikatan hidrogen ke atas sifat fizik bahan. Ikatan hidrogen akan mempengaruhi pertama takat didih. Yang kedua, keterlarutan dalam air. Apa itu takat didih? Takat didih bagi satu bahan ialah suhu apabila bahan itu bertukar daripada cecair kepada gas pada tekanan tertentu. Kita dah belajar dalam bab 2 sebelum ini. Air pula adalah pelarut berkutub. Air mempunyai kutub bercas positif dan kutub bercas negatif. Apabila molekul polar dilarutkan dalam air, molekul polar membentuk ikatan hidrogen dengan molekul air. Okey, jadi kita tengok dekat sini, ikatan hidrogen mempengaruhi takat didih. Yang gambar yang ada tu apa tu? Itu adalah kita tengok dulu ni. Apabila daya tarikan antara molekul dapat diatasi, sebatian dalam bentuk cecair menjadi gas. Ia telah mencapai takat didih. Kita kata dia telah capai takat didih bila dia bertukar daripada cecair jadi gas. Sebatian kovalen etanol. Yang kamu nampak tu adalah etanol. Terdapat ikatan hidrogen yang terbentuk antara molekul selain daya van der Waals yang lemah. So ada dua dekat situ, satu ikatan hidrogen, manakala satu lagi adalah daya van der Waals. Okey. Kalau cikgu lukis, ini adalah molekul etanol. Ini adalah molekul etanol. Okey. Molekul etanol ada kumpulan OH ataupun ada atom oksigen yang berikat dengan hidrogen. Okey. Yang warna biru ni adalah air. Ini adalah air. Ini molekul air. Jadi daripada air kita ada kutub positif dan kutub negatif. Kutub negatif oksigen akan berikat dengan kutub positif daripada etanol. Begitu juga kutub positif daripada air akan berikat dengan kutub negatif daripada etanol. Membentuk ikatan hidrogen. Sebab tu ada dua ikatan hidrogen di situ. Tetapi antara molekul etanol dengan molekul etanol juga wujud daya van der Waals, di mana karbon boleh tarik dengan hidrogen. Okey? Ikatan hidrogen yang kuat telah menyebabkannya susah diputuskan. Lebih banyak tenaga haba diperlukan untuk memutuskan ikatan hidrogen serta mengatasi daya tarikan van der Waals yang lemah. Ingat daya van der Waals lemah tetapi ikatan hidrogen kuat. Bila ikatan, kita kena putuskan ikatan. Tapi kalau daya, kita kena atasi. Jadi, perlu lebih banyak tenaga sebab nak putus ikatan hidrogen dan nak mengatasi daya tarikan van der Waals yang lemah. Maka, takat didih etanol adalah tinggi. Sekiranya kita bandingkan dengan molekul klorin yang tidak membentuk ikatan hidrogen, mempunyai takat didih yang lebih rendah berbanding dengan etanol. Okey? Mengapa etanol boleh larut dalam air? Etanol adalah molekul polar.
Ketelarutan etanol dalam air adalah disebabkan oleh ikatan hidrogen antara molekul etanol dan molekul air. Okey, kat situ. Dia ikatan polar. Maksudnya, dekat sini, oksigen daripada molekul etanol. Ini molekul etanol. Jadi, ikatan kutub negatif pada oksigen sebab dia atom yang lebih elektronegatif akan tertarik dengan kutub positif pada air. Membentuk ikatan hidrogen. Okey, ini adalah molekul air. Okey. Mengapa etanol boleh larut dalam air? Okey. Etanol mempunyai atom hidrogen yang membentuk ikatan covalent dengan atom oksigen. Maksudnya dalam alkohol, etanol ada OH, ada hidrogen dan oksigen yang terbentuk daripada ikatan covalent. Kemudian, apa yang berlaku? Atom oksigen di dalam molekul etanol dapat membentuk ikatan hidrogen dengan atom hidrogen daripada molekul air. Begitu juga, atom hidrogen di dalam molekul etanol juga dapat membentuk ikatan hidrogen dengan atom oksigen dari molekul air. Sebab tu etanol boleh larut dalam air. Okey, yang menjadi satu persoalan lagi dalam buku teks kita. Mengapa iceberg dengan berat beribu tan boleh terapung di atas permukaan laut? Kenapa dia boleh terapung? Pandai. Sebab ketumpatan iceberg rendah berbanding air. Okey, menjadi lagi persoalan kepada kita. Mengapa air lebih tumpat daripada ais? Kenapa? Dalam air ataupun kita panggil cecair, molekul air disusun rapat oleh ikatan hidrogen dan bergerak secara rawak. Okey, dalam keadaan cecair, zarah-zarah bergerak secara rawak. Dia tersusun rapat tetapi tidak teratur. Manakala apabila air membeku, kita panggil ais, ikatan hidrogen adalah stabil. Maka susunan molekul air menjauh antara satu sama lain. Macam mana tu? Ni gambar dia. Maksudnya dalam ais, yang ni dalam ais, ikatan hidrogen adalah stabil. Manakala yang ini dalam cecair air. Ikatan hidrogen boleh putus dan terbentuk semula sebab dia boleh bergerak secara rawak. Jadi bila ikatan hidrogen telah stabil dalam ais, ini menyebabkan isi padu ais lebih besar daripada air. Kesan peningkatan isi padu ais adalah ketumpatannya menjadi rendah daripada ketumpatan air. Maka ais menjadi lebih ringan daripada air. Okey, sebab itu ais terapung di permukaan air. Okey, so kita dah habis ikatan hidrogen. So latihan, cikgu harap kamu dapat buat ujian kendiri 5.4 muka surat 119. Okey, jumpa lagi.